Hai semua, selamat kembali. Walaupun kebanyakan peserta pasaran menjangkakan data perkhidmatan ISM adalah lemah, namun perkara sebaliknya berlaku. Akibatnya, indeks saham AS serta indeks Asia merosot ke bawah. Selepas penjualan pada hari sebelumnya, niaga hadapan saham AS berjaya stabil dalam sesi Asia. Bagaimanakah mata wang bertindak balas terhadap laporan ekonomi yang optimis ini? Mari tonton ulasan video dari kami dan ketahuinya. Indeks perkhidmatan ISM melepasi jangkaan pasaran. Bacaan itu ternyata menggalakkan dan bertentangan dengan jangkaan pesimis. Ini bermakna ekonomi AS terus berkembang walaupun berhadapan masalah ekonomi. Menurut laporan itu logistik bertambah baik, pekerjaan dalam sektor perkhidmatan meningkat dan tekanan inflasi berkurangan. Indeks pembayaran harga pembuatan oleh ISM jatuh kepada 70 mata pada November daripada 70.70 .70 pada bulan Oktober berikutan keluaran laporan gaji bukan peladangan bulan November minggu lalu Fed menerima satu lagi pengesahan tentang daya tahan ekonomi. Bolehkah ia menjadi sebab bagi pihak pengawal selia menaikkan kadar dengan lebih agresif? Berdasarkan alat FedWatch, pedagang berpendapat sebaliknya. Kini lebih daripada 79% spekulator bertaruh pada kenaikan kadar 50 mata asas pada mesyuarat Disember. Pada masa yang sama data pasaran buruh yang lebih baik daripada jangkaan dan keadaan sektor perkhidmatan meningkatkan kebimbangan bahawa Fed boleh berpegang pada pendirian hawkish untuk tempoh yang lebih lama. Kebimbangan sedemikian mungkin mendorong kenaikan selanjutnya bagi dolar AS. Dalam sesi Asia indeks dolar AS menetap pada 105.2 berbanding pesaingnya. Ia beransur-ansur pulih pada ketika ini di tengah-tengah penjualan dalam pasaran saham dan penghindaran risiko. Walau bagaimanapun, ia bergerak dalam julat yang sangat sempit iaitu di antara 105.0 sehingga 105.5. Lebih-lebih lagi, dolar AS meningkat berikutan kenaikan dalam perbendaharaan AS. Ia meningkat berbanding euro, pound sterling serta yen. Namun ia tidak berjaya mengukuhkan peningkatan peningkatan berbanding mata wang komoditi. Yen bergerak turun berikutan peningkatan dalam mata wang AS dan hasil bon kerajaan. Pada pagi selasa, ia merosot mendadak daripada paras tertinggi hampir 4 bulan jatuh kepada 136.8 mata. Selepas itu, pergerakan ke bawah berterusan. Sementara itu, BOJ berpegang pada pendirian yang sangat longgar. Pembuat dasar pasti adalah masih terlalu awal untuk bercakap tentang sebarang perubahan dalam parameter dasar monetari. Mereka juga sedar bahawa pendekatan sedemikian meningkatkan risiko inflasi akibat mata wang negara yang lemah. Gubernur BOJ Haruiku Kuroda percaya bahawa strategi ini akan meningkatkan gaji yang boleh membantu pihak pengawal selia untuk menangani peningkatan kos sara hidup. Ini bermakna bahawa peluang yen mengukuh berbanding dolar AS adalah sangat rendah. Dalam sesi Asia, pasangan dolar yen turun naik dalam Julat di antara 136.3 sehingga 137.5 bergerak dari paras rendah awal bulan Disember pada 133.7. Dolar OC menunjukkan kenaikan yang mengagumkan pada awal pagi. Walau bagaimanapun, perhimpunan itu tidak akan bertahan lama dan berkemungkinan reda sebelum mesyuarat Fed Opsi pulih daripada paras terendah mingguan di tengah-tengah keputusan kadar RBA. Hari ini, RBA menaikkan kadar tunai untuk kali ke-8 dan 3 kali berturut-turut. Ia dinaikkan sebanyak 0.25%. Kadar faedah kini berada pada 3.1% yang merupakan paras tertinggi dalam tempoh satu dekad. Lebih-lebih lagi nada ucapan Philip Low adalah lebih hawkish daripada yang dijangkakan. Beliau memberi amaran bahawa saiz dan masa kenaikan kadar faedah akan datang akan terus ditentukan oleh keluaran data. Mesyuarat seterusnya akan diadakan pada bulan Februari. Walau bagaimanapun perlu diingatkan bahawa Osi lebih sensitif kepada faktor luaran berbanding faktor dalaman. Oleh itu dagangan hari ini adalah pengecualian kepada peraturan tersebut. Pasangan AUD USD telah didagangkan pada 0.6719 walaupun terdapat kejatuhan di Wall Street. Sentimen penghindaran risiko dan penurunan harga minyak. Perhimpunan itu juga disokong oleh berita dari China mengenai pelonggaran sekatan. Ini memberi keyakinan kepada OC memandangkan China adalah rakan dagangan utama Australia perlu dikatakan bahawa RBA kurang hawkish berbanding Fed. Selain itu, Fed mungkin mengekalkan pengetatan agresif dalam jangka panjang. Namun ia tidak menjadi masalah pada ketika ini. Mata wang OC sedang menikmati masa terbaiknya dan meningkat di antara Julat 0.6693 sehingga 0.6739. Semoga dagangan minggu ini memberikan hasil yang membanggakan. Itu sahaja buat masa ini. Teruskan bersama kami dan dapatkan berita pasaran terkini di hujung jari anda. Terima kasih dan jumpa lagi.